Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, para pelajar, muslimin, muslimat yang dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, sekali lagi kita mulakan dengan terlebih dahulu kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sudah tentu kita harapkan dengan kesyukuran kita itu semoga Allah Subhanahu wa taala akan terus memberikan curahan rahmatnya kepada kita semua, agar dengan itu kita sentiasa mendapatkan yang baik, yang terbaik, yang paling baik untuk diri kita, ahli keluarga kita, masyarakat kita, kebaikan-kebaikan di dunia, dan lebih-lebih lagi kebaikan untuk kita semua di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Para pelajar muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah, alhamdulillah, dalam kesempatan ini insya-Allah ingin saya jelaskan sedikit atau kongsikan tentang kefahaman atau hikmah ibadah kurban. Sebelum ini kita telah ternanti-nanti kedatangan bulan Ramadan, betul? Dan kemudian tiba-tiba sekarang ini kita sudah pun berada pada penghujung bulan Syawal. Kemudian tak lama lagi pula kita akan didatangi pula dengan salah satu juga bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, iaitu bulan Zulhijjah. Bulan ini dinamakan sebagai bulan Zulhijjah kerana pada bulan ini sahaja disyariatkan umat Islam melaksanakan ibadah haji. Dalam bulan-bulan yang lain tak ada ibadah haji. Nah, keistimewaan bulan Zulhijjah ini di sisi Allah Subhanahu wa taala bukan saja terletak pada ibadah haji saja. Bahkan lebih daripada itu. Keistimewaan bulan Zulhijjah berbanding bulan-bulan yang lain. Kalau bulan-bulan yang lain dia hanya ada satu atau dua ibadah khusus saja yang dikhususkan dengan bulan tersebut. Adapun bulan Zulhijjah ada berbagai macam ibadah yang dikaitkan dengannya. Sudah tentu yang pertama iaitu iaitu ibadah haji. Dan kemudian selain daripada ibadah haji, pada bulan Zulhijjah juga disyariatkan ibadah kurban. Dan kemudian begitupun juga pada bulan Zulhijjah disunatkan kita melakukan solat Idul Adha. Dan begitupun juga dalam bulan Zulhijjah ada puasa sunat 9 Zulhijjah yang dikenali sebagai puasa sunat Arafah. Jadi dalam satu bulan tu ada ibadah haji, ada ibadah kurban, ada disunatkan ibadah solat dan juga ada disunatkan ibadah puasa. 4 ibadah dalam satu bulan. Nah, kita lihat kesinambungan. Bulan Zulhijjah ini datang sesudah Ramadan. Semasa pada bulan Ramadan yang lalu, apa yang telah kita lakukan? Ibadah utama pada bulan Ramadan kita berpuasa. Menahan lapar dan dahaga. Dan sehebat mana, sekaya mana, setinggi mana kedudukan dan status kita, selama mana kita beriman, diwajibkan kita berpuasa, dan sepanjang kita berpuasa itu kita menahan lapar dan dahaga. Mungkin pada bulan-bulan yang lain dengan kekayaan yang kita ada, kita boleh makan breakfast yang mewah-mewah, kita boleh makan lunch pada tempat-tempat yang mewah, kita boleh makan dinner di restoran itu, di restoran ini.
Nah, pada bulan puasa pula, itu semua terhenti dan terhalang kerana ibadah puasa. Yang mana dalam ibadah puasa, antara antara tuntutan puasa yang pertama atau yang utama adalah kita menahan lapar dan dahaga. Jadi situlah kita dapat merasakan bagaimana perih dan rasa kelaparan, bagaimana susahnya rasa tekak kering, dahaga. Kadang-kala pada keadaan panas terik, kita berpuasa, itu semua kita dapat rasakan. Cuma kita hanya merasakan lapar dan dahaga itu sepanjang bulan Ramadan sahaja. Namun tahu ataupun tidak, kita di luar sana, mungkin jiran kita, mungkin saudara-saudara kita, sama ada yang dalam negeri ke luar negeri ke, ada yang terpaksa menahan lapar dan dahaga sepanjang hari, sepanjang bulan, sepanjang tahun. Tak kira bulan apa, mereka terpaksa menahan lapar dan dahaga. Nah, disitulah letak antara hikmah pertama. Kita rasakan dulu, kita lalui dulu bulan Ramadan, kita rasakan dulu lapar, kita rasakan dahaga dulu. Jadi kat situ kita dapat rasa satu kesedaran dan juga keinsafan. Betapa orang-orang yang fakir dan juga miskin, hidup mereka sentiasa berlapar dan juga dahaga, agar timbul kesedaran pada diri kita. Nah, kemudian datang pula bulan Syawal. Bulan Syawal adalah bulan hari raya untuk kita semua. Hari raya untuk orang-orang yang berpuasa sepanjang Ramadan. Dan pada bulan Ramadan tak kira siapa, kita ibarat berpesta makan. Nah, sama juga pada bulan Syawal, di luar sana ada insan-insan yang kita makan rendang, makan ketupat, makan makanan itu, makan makanan ini, makanan lauk hari raya, mereka tak makan apa-apa. Ada yang setakat teguk air sejuk saja pada pagi Syawal atau pagi hari raya. Nah, itu sebabnya pada bulan Syawal pula, sebelum bulan Syawal kita difardukan mengeluarkan zakat fitrah, agar dengan zakat fitrah itu dapat diberikan kepada fakir miskin, agar dengan itu mereka dapat merasakan makanan di pagi raya. Nah, kemudian selanjutnya masuklah nanti pada bulan Zulhijjah. Nah, seperti yang dikatakan tadi, bulan Zulhijjah ada disyariatkan ibadah haji, disyariatkan ibadah korban, disyariatkan solat Idul Adha dan juga berpuasa. Nah, pada bulan Zulhijjah, bagi mereka yang tidak melakukan ibadah haji, kita disunnahkan untuk menyambut hari raya, sekali lagi hari raya yang kedua. Kalau hari raya Idul Fitri adalah untuk siapa saja yang berpuasa pada bulan Ramadan, ya, untuk bergembira pada hari raya Idul Fitri. Hari raya Idul Adha pula dinamakan juga Idul Adha, hari raya korban. Adha, korban. Yang mana hari raya itu sebenarnya dikatakan ia merupakan hari raya untuk fakir dan miskin. Dia bukan macam hari raya Idul Fitri untuk semua orang. Hari raya Idul Adha adalah untuk
fakir dan miskin. Itu sebabnya pada Idul Adha kita sangat-sangat disunatkan untuk melakukan ibadah kurban dan untuk melakukan ibadah kurban. Perkataan kurban itu sendiri didatangkan atau datang daripada perkataan qarib. Perkataan kurban datang daripada perkataan qarib. Qarib artinya dekat. Jadi maksudnya siapa yang nak mendekatkan dirinya kepada Allah, salah satu jalannya adalah dengan melakukan kurban. Itu antara makna kurban. Diambil daripada perkataan qarib. Namun, begitupun juga perkataan kurban ini sangat popular dikaitkan dengan salah seorang daripada hamba Allah yang mulia, iaitu Nabi Allah Ibrahim. Ya? Yang mana kemuliaan Nabi Allah Ibrahim ini sampai dia mendapatkan status Khalilullah, kekasih Allah. Apa sebab dia sampai Allah tu sangat kasih kepada Nabi Allah Ibrahim? Bukanlah kerana dia tu diciptakan daripada penciptaan yang special. Dia manusia biasa macam kita. Cuma keistimewaan Nabi Allah Ibrahim adalah iman dia, keyakinan dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia sentiasa meletakkan Allah Subhanahu wa taala lebih penting daripada yang lain, lebih besar daripada yang lain. Itulah keistimewaan Nabi Allah Ibrahim sampai kita semua tahu kisah tentang Nabi Allah Ibrahim, dia telah berumah tangga, beristeri, tapi sekian lama dia berumah tangga, dia tak mendapatkan anak. Sampailah usianya menjangkau 80 tahun. Gambarkan, ya? Kalau kita dalam situasi macam Nabi Allah Ibrahim, ataupun setengah orang kita yang kahwin dah 5 tahun, 10 tahun, 15 tahun, 20 tahun, 30 tahun, tak ada anak. Macam mana perasaan kita? So begitulah perasaan Nabi Allah Ibrahim sebagai manusia biasa, sentiasa mahukan agar dia mendapatkan anak untuk meneruskan legasinya sebagai Nabi, sebagai Rasul, menyampaikan agama Allah. Sudah tentu sebagai manusia biasa, tak orang, tak kita, Nabi Allah Ibrahim juga khawatir kalau nanti dia mati, tak ada lagi, segala usahanya terhenti. Itu sebabnya Nabi Allah Ibrahim mahukan agar dia mendapatkan zuriat untuk menyambung usaha dia. Tapi tahun demi tahun, sampailah usia dia 80 tahun masih tak dapat anak. Sudah tentu hari-hari Nabi Allah Ibrahim berdoa. Sampailah satu ketika Allah pun memberikan kepadanya kabar gembira yang Allah akan kurniakan kepadanya zuriat. Nah, zuriatnya yang pertama dinamakan Ismail. Dan Ismail adalah anaknya Nabi Allah Ibrahim, seorang anak laki-laki yang begitu handsome, begitu manja dengan ayahnya. Itu menyebabkan Nabi Ibrahim sangat bersyukur kepada Allah dan sangat sayang kepada anaknya, anak yang dah dinantikan sekian lama. Gambarkan kalau kita selepas sekian lama kemudian kita dapat anak, macam mana sayangnya kita kepada anak tersebut. Sebab tu orang selalu katakan, orang yang punya satu anak ni selalu dimanjakan. Apa saja budak tu nak semua diberikan. Kerana kasih sayang. Begitulah juga dengan Nabi Allah Ibrahim. Beliau menyayangi anak dia. Sangat menyayangi anaknya. Tapi satu ketika pula dia menerima yang asalnya merupakan mimpi, tapi mimpi para Nabi ini adalah benar daripada Allah. Yang dalam mimpi itu Allah perintahkan kepadanya untuk menyembelih anak dia.
Ya. Allah perintahkan kepada Nabi Allah Ibrahim menyembelih anak dia. Anak yang dia telah tunggu sekian lama, begitu susah untuk mendapatkan, dah dapat. Budak tu dah membesar, dah timbul perasaan sayang, tiba-tiba pula Allah perintahkan macam tu. Gambarkan perasaan Nabi Allah Ibrahim ketika itu. Ya? Dan bayangkan pula kalau kita berada pada tempat Nabi Allah Ibrahim. Anak yang begitu kita sayang, yang begitu kita tenanti-nanti, tiba-tiba dah dapat, Allah perintahkan agar anak itu dikurbankan. Apakah kita sanggup? Ya, saya tak payahlah nak nanti awak beri jawapan. Sudah tentu kita tak sanggup punya. Tapi macam mana Nabi Allah Ibrahim? Antara sayang anak dengan cinta dia kepada Allah. Nabi Ibrahim tak berfikir panjang. Beliau segera sudah pun menetapkan yang beliau akan melaksanakan perintah Allah tersebut untuk menyembelih anaknya. Tapi masalahnya pula bukan masailah. Anak Nabi Ibrahim ni pun sudah membesar ketika itu. Dan Nabi Ibrahim pula ada isteri yang merupakan mak kepada Nabi Ibrahim ataupun mak kepada Ismail, yang dikatakan Siti Sarah namanya. Dan gambarkan macam mana Nabi Ibrahim nak sampaikan kepada isterinya ni. Wanita yang dah tunggu sekian lama untuk mendapatkan zuriat, tiba-tiba zuriat tu nak diambil pula. Nak disembelih pula tu. Ya. So, kalau Nabi Allah Ibrahim, dia tahulah iman dia. Dia sentiasa utamakan Allah, tapi dia tak tahu sejauh mana ketabahan dan kesabaran dan keimanan isterinya bila mana disampaikan. Ya. Dan begitu pun juga dengan anaknya nanti. Ni budak dah membesar dah ni. Kata Allah di dalam Al-Quran, asyuddah balaghah, iaitu sudah sampai umur balighnya. Berarti ketika itu Nabi Ismail sudah pun baligh, berarti dah besar. Kalau nak sembelih baby senang je lah, dia tak boleh melawan. Ini budak dah besar dah, macam mana nak buat? Jadi apa yang Nabi Ibrahim lakukan, pertama dia sampaikan pada isterinya, sebab isterinya punya hak. Nabi Ibrahim bukan macam suami, aku laki-laki, aku beriman pada Allah, aku lebih tanggungjawab kepada Allah. Tak, apa pun dia tahu. Anak ini, walaupun dia sebagai laki-laki, ini anak dia, tapi sebagai ibu kepada anak tersebut pun juga punya hak. Itu sebabnya dia sampaikan kepada isterinya tentang perintah Allah tersebut. Tapi Masya Allah, seperti Nabi Allah Ibrahim, isterinya juga adalah seorang wanita yang sangat-sangat beriman kepada Allah. Dan isterinya pasrah. Katanya kalau itu sudah menjadi perintah Allah, maka laksanakanlah. Dengan berat hati dia terpaksa izinkan, kerana itu perintah Allah. Dan kedua, baik Nabi Ibrahim, baik isterinya tahu Allah tak akan mensia-siakan mereka. Dan Allah tidak berlaku zalim. Pasti ada hikmah di sebalik itu, ada rahsia di sebalik itu. Itulah keyakinan mereka terhadap Allah SWT. Dan kemudian bila mana sampai masa untuk Nabi Allah Ibrahim terangkan pula kepada Ismail, anak dia, yang nak kena sembelih ni. Dan bila mana disampaikan, apa kata Ismail kepada bapa dia?
wahai ayahku, kata dia, laksanakanlah apa seperti mana yang kau telah diperintahkan. Dan so tengok, Masya Allah, Ismail pun reda. Rupa-rupanya iman dia pun macam iman ayah dia, macam iman ibu dia, ya. Lebih yakin kepada Allah Subhanahu Wa Taala, walaupun dia tahu dirinya ni nak kena sembelih ni. Jadi begitulah kisah keluarga hebat ni. Ya. Nabi Ibrahim sebagai suami, dia juga sebagai ayah, Siti Sarah sebagai isteri, ya, dan juga sebagai ibu, Ismail sebagai anak. Ketiga-tiga ni merupakan hamba Allah yang sangat-sangat beriman kepada Allah. Dan itu sebabnya kenapa Nabi Allah Ibrahim mendapatkan gelaran Khalilullah, kekasih Allah, orang yang sangat disayangi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, kemudian bila mana Nabi Allah Ibrahim nak melaksanakan perintah Allah itu, dikatakan, dan bila mana dia nak menyembelih anaknya, tiba-tiba ketika itu Allah menggantikan anaknya dengan seekor domba atau seekor kambing. Ya. Jadi Allah mengatakan kepada Nabi Ibrahim, ya Ibrahim, sadaqata ru'ya. Wahai Ibrahim, kau telah membenarkan mimpimu yang kau tahu mimpi itu adalah daripada arahan aku. Engkau membenarkan. Justru itu, aku gantikan anakmu dengan seekor kambing ataupun domba. Rupanya Allah setakat nak uji sejauh mana imannya Nabi Allah Ibrahim. Ya? Tak berarti seseorang itu dah sampai status Nabi, sampai status Rasul, ya? Punya iman yang tinggi, dia tak akan lagi diuji. Nabi Ibrahim diuji sampai begitu hebat. Apatah lagi kita. Ya? So jangan selalu mengeluh. Kenapa aku dah sembahyang, aku dah puasa, aku dah ini, aku dah itu, aku masih lagi berdepan dengan masalah ini, ujian itu. So selalu ingat, Nabi Ibrahim saja diuji macam tu, apatah lagi kita. Dan apatah lagi kita. Nah, disitulah mulanya syariat ibadah kurban daripada kisah Nabi Allah Ibrahim. Dan daripada Nabi Allah Ibrahim kemudian syariat ini diteruskan. Diteruskan sampailah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah teruskan syariat ibadah kurban. Sebenarnya syariat ibadah kurban ini bukan sesuatu yang baru. Ia telah bermula daripada zaman kedua anak Nabi Adam alaihissalam. Yang syariat kurban ini sudah ditetapkan oleh Allah sekian lama. Cuma setiap zaman cara kurbannya berbeza-beza. Cuma yang kita fahamkan adalah kurban ini merupakan satu syariat daripada Allah yang merupakan satu ibadah. Ibadah apa? Ibadah yang kita lakukan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Kita sudah tentu tahulah status, kedudukan orang yang dekat dirinya dengan Allah. Kalau kita dekatkan diri, kalau diri kita dekat dengan Allah, maka segala yang tak baik, segala yang jahat seperti jin, syaitan tak beranilah nak dekat dengan kita sebab kita dekat dengan Allah. Jangan main-main ni, dia pun cuaklah dengan kita. Itu antaranya lah, antara kebaikan. Bila mana kita sentiasa usahakan agar diri kita dapat mendekatkan diri kita kepada Allah.
Nah, sebenarnya di dalam Al-Quran adalah ayat-ayat yang membicarakan tentang korban ni. Tentang korban. Namun ada satu surah yang khusus padanya ada membicarakan tentang ibadah korban. Surah ini surah yang menjadi kesukaan ramai, surah yang menjadi favorite sebab ia merupakan surah yang paling pendek. Jadi inilah pada hari ini insya-Allah kita akan kongsikan makna dan maksud surah ini. Dan saya yakin surah ini merupakan surah yang favorite anda, kan? Yang mana subuh pun anda bacanya, zuhur pun bacanya, asar pun bacanya, maghrib pun anda baca, isyak pun anda baca. Ya, surah apa? Al-Kautsar. Ya? Atau lebih dikenali sebagai surah Inna A'tayna. Ingat kan? Jadi sudah tentulah kalau kita baca surah ini sekian lama tapi kita tak pernah faham message yang terkandung dalam surah ini pun satu musibah besarlah juga bagi kita. Engkau baca surah ni sekian lama tapi engkau pun tak tahu. Atau lebih teruk lagi, bila mana surah ini kita baca tapi tingkah kita, sikap kita bertentangan dengan apa yang terkandung dalam surah ini. Sikap kita kontradik. Itu apa, lebih dahsyat kalau sampai macam tu. Sebab ada di dalam Al-Quran ada satu ayat yang sangat seram bunyi ayat ini, yang mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Hai orang-orang yang beriman, kenapa kamu mengatakan sesuatu yang kamu sendiri tak buat? Ya? Itu persoalan yang sangat seram yang datang daripada Allah. Gambarkan kalau sekiranya kita ditanya oleh guru besar kita, ya? Kenapa kemarin kau cakap kau nak buat kerja ni, tapi kau tak buat? Macam tu. Jadi begitulah yang ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala nanti. Lima taquluna ma la taf'alun. Kenapa kamu mengatakan sesuatu yang kamu sendiri tidak buat? Nak tahu? Apa lagi yang Allah katakan dalam ayat tersebut? Kabura maqtan 'indallahi an taqulu ma la taf'alun. Adalah sangat besar dosa di sisi Allah kamu mengatakan sesuatu yang kamu tidak melakukan. Tu dia punya message dia. Orang yang mengatakan sesuatu yang dia tak buat, dan dia cakap aja tapi dia tak buat. Dia cakap benda tu baik, dia cakap benda tu wajib, dia cakap benda tu bagus, baik, tapi dia sendiri tak buat. Lebih-lebih lagi kalau benda tu perkara-perkara yang wajib. Dia suruh orang lain, dia suruh orang lain buat benda wajib, dia sendiri tak buat. Itulah yang dimaksudkan dengan kabura maqtan 'indallah an taqulu ma la taf'alun. Sangat besar dosa di sisi Allah kamu mengatakan sesuatu yang kamu tidak buat. Jadi saya tak naklah anda yang suka nak baca surah Inna A'tayna ini, tapi akhirnya kerana kita tak faham, dan kita punya perbuatan kontradik, dan nanti kita akan dipersoalkan oleh Allah dengan soalan yang sama. Sebab tu kesempatan ini saya nak kongsikan sedikit sharing tentang apa sebenarnya message yang terkandung dalam surah Al-Kautsar atau surah Inna A'tainakal Kautsar. Dan seperti mana yang dikatakan tadi, intisari surah ini dia ada kaitan dengan korban. Sama ada korban yang diartikan dengan satu pengorbanan ataupun korban yang diartikan dengan melakukan ibadah korban.
dia ada dalam surah ini. Okay? Mari kita lihat surah ini. Betul kan? Ini surah yang kita baca selalu. Perhatikan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Itulah sekali kurang bunyi bacaan surah Al-Kautsar ini. Siapa yang suka kepada surah ini, ingat ini merupakan Al-Quran. Setiap kali kita membaca Al-Quran, kita mesti baca dengan betul, baca dengan perfect. Jadi saya sebelum ni sudah pun menunjukkan tata cara macam mana kita boleh membaca surah ini dengan baik. Itu anda boleh rujuk semula dekat saya punya YouTube channel, cari kat situ ada banyak surah-surah yang saya bimbing cara bacaan, dan situ ada surah Al-Kautsar juga. Sila rujuk, mudah-mudahan insya-Allah kita dapat membaca surah ini dengan baik dan surah ini dapat menyerap dalam hati kita dan ia akan memberi kesan dalam jiwa kita dan minda kita. Di situlah hebatnya Al-Quran. Al-Quran boleh memberi kesan kepada jiwa kita dan juga minda kita. Sebab itu kenapa kita lihat contohnya macam para sahabat Nabi SAW, mereka sangat beriman, mereka sanggup melakukan apa sahaja. Sebab apa? Nabi SAW sentiasa melatih mereka, menggalakkan mereka membaca Al-Quran hari-hari. Sebenarnya sahabat-sahabat Nabi ni, mereka juga macam kita. Masing-masing ada datang daripada puak-puak yang berbeza-beza. So, Arab ini ada puak-puak dia, dan setiap puak atau kafilah, mereka ada cara bahasa mereka sendiri. Macam kita Melayu, ada Melayu Jawa, ada Melayu Boyan, ada Melayu Kelantan, kan kita punya telo berbeza-beza. Arab pun macam tu. Jadi walaupun mereka Arab, tak bererti mereka dapat membaca Al-Quran kalamullah dengan baik, sebab Al-Quran diturunkan dengan bahasa Quraisy, bahasa Arab yang tertinggi. Tak semua para sahabat tu dapat berbahasa bertutur dengan bahasa Arab Quraisy. Jadi bila mana Al-Quran turun, mereka belajar. Sampai akhirnya mereka fasih membaca Al-Quran dengan betul. Sebab mereka hari-hari membaca Al-Quran. Dan seperti mana yang dikatakan tadi, bila mana Al-Quran mereka baca hari-hari, ia meresap ke hati mereka. Ia memberi kesan kepada minda mereka, sentiasa condong dan cenderung kepada perkara-perkara yang baik. Sebelum tu mereka tak macam tu. Pemikiran mereka, jiwa mereka penuh dengan kekotoran. Sehingga nak kenal Tuhan pun susah. Entah batu, entah kayu, entah pokok, entah kubur. Entah apa-apa mereka jadikan sebagai Tuhan. Kerana minda tak bersih. Bila mana minda tak bersih, akan condong kepada benda-benda yang salah. Benda-benda yang tak betul. Jadi kalau kita nak minda kita bersih, sentiasa cenderung kepada benda-benda yang baik, banyak baca Quran. Kadang-kadang kita sendiri pun mengeluh. Kenapalah aku masih nak buat benda ini? Kenapalah aku masih nak buat macam tu? Kenapalah aku lemah? Susah nak tinggalkan benda-benda yang salah, susah nak tinggalkan benda-benda maksiat, susah nak tinggalkan benda dosa. Jiwa kita dan minda kita masih kotor.
dengan benda-benda yang tak baik. Nak bersihkan dengan Al-Quran. Baca Al-Quran hari-hari. Dan contohnya macam Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Sebelumnya dia adalah manusia yang paling kafir sekali. Paling jahat sekali. Musuh Islam yang pertama ketika itu. Sebelum dia masuk Islam. Ya. Tapi apa yang menyebabkan Sayyidina Umar boleh berubah? Tiba-tiba menjadi seorang insan yang sangat beriman. Orang yang sanggup melakukan apa sahaja dalam agama ini. Dan sanggup meninggalkan segala-gala benda-benda maksiat. Apa rahsia dia? Al-Quran. Itu anda nak kena bacalah macam mana Sayyidina Umar masuk Islam, sebab kat sini tak sempatlah kita nak cerita itu semua. Cuma nak katakan kesan Al-Quran kepada kita. Jadi seperti mana yang saya katakan tadi, saya tak naklah anda suka kepada surah ini, selalu nak baca surah ini, tapi bila mana kita punya perbuatan harian kita, sikap kita kontradik dengan surah ini, dan dia tak akan membawa makna. Tapi seperti mana yang dikatakan tadi, nanti Allah akan soalkan kita. Engkau baca lain, engkau hari-hari baca firman aku, kalam aku, tapi perbuatan kau lain. Jadi itu sebabnya saya rasa saya nak mengambil sedikit masa untuk menjelaskan kepada anda tentang message yang terkandung dalam surah ini. Apa dia? Message. Setiap ayat Al-Quran ada message Allah. Message Allah untuk siapa? Message Allah untuk kita. Jadi kalau kita baca surah ini, kita tak tahu apa sebenarnya message Allah kepada kita, itu satu musibah besar. Nah, tanpa membuang tu, mari kita perhatikan surah ini, surah Al-Kawthar ini. Surah Al-Kawthar ini, Al-Kawthar ada dua makna. Paling tidaklah. Satu, Al-Kawthar adalah nama sebuah telaga dalam syurga. Sama ada telaga ataupun kolam ataupun sungai. Ya. Begitulah makna Al-Kawthar. Dikatakan satu ketika Nabi SAW sedang duduk bersama dengan para sahabatnya. Ya. Dikatakan ketika itu tak kala Nabi menerima tantangan yang sangat hebat. Ya. Daripada masyarakat dia, daripada orang-orang, daripada ahli keluarga dia, ya, daripada pakcik dia, makcik dia yang menentang ajaran dia. Itu yang menyebabkan Nabi SAW sangat sedih dan tertekan. Seperti mana yang dikatakan, Nabi adalah manusia biasa macam kita. Ana basyarum mithlukum, kata Nabi SAW. Aku adalah manusia macam kamu. Dan Nabi juga ada perasaan. Ya? Beliau ada perasaan. Ya, bila mendapat tantangan yang macam tu, Nabi sangat merasa tertekan dan merasa sedih. Ya? Dan lebih-lebih lagi bila mana kaumnya menggunakan isu keturunan. Ya? Bila mana kaumnya menggunakan isu keturunan. Yang pertama, mereka gunakan kedudukan Nabi sebagai anak yatim, lahir dalam keadaan bapa dah meninggal, tak lama pula mak pula meninggal. Dan lepas tu dipelihara oleh datuk, datuk pun meninggal. Itu isu yang pertama yang digunakan oleh musuh-musuhnya. Sebab musuh-musuhnya tak ada cara nak istilahnya jatuhkan Nabi. Mereka tak ada cara. So, apa yang Nabi sampaikan adalah kebenaran. Yang tak ada hujah yang boleh
menolaknya. Mereka tak ada sesuatu yang lebih kuat untuk melawan hujah Nabi, kebenaran yang Nabi sampaikan. Mereka tak ada. Yang mereka gunakan isu-isu peribadi. Selalu kan macam tu kita lihat. Hari ini pun sama juga. Ya, bila mana ada dua puak ke, dua golongan ke, dua orang ke, yang bertelingkah ke apa, yang satu tak ada apa-apa yang dia nak counter balik, dia gunakan apa? Isu peribadi. Alah engkau dulu, bukan aku tak tahu siapa engkau. Bukan aku tak tahu siapa bapa engkau. Bukan aku tak tahu siapa mak engkau. Dah. Yang dijadikan pertelingkahan, perselisihan, isu lain. Tapi yang dijadikan untuk menentang, digunakan isu peribadi pula. Jadi gambarkanlah kalau kita sebagai seorang insan, lebih-lebih anak yatim, sana sini orang hina kita, orang ejek kita kerana kita adalah anak yatim, macam mana perasaan kita? Macam itulah juga yang dirasakan oleh Nabi ketika itu. Dan kemudian dia mengahwini dengan Siti Khadijah. Semua anak dia adalah perempuan. Sebab hatta dalam Islam pun, bukan saja dalam keadaan bangsa Arab. Bangsa Arab hanya keturunan itu dilihat daripada lelaki. Ada anak laki-laki, ada keturunan, tak ada anak laki-laki, tak adalah keturunan. Dan Nabi tak ada anak laki-laki. Dan ada anak laki-lakinya, tak sampai beberapa lama, anak laki-lakinya pun meninggal. Tak ada apa? Tak ada keturunan. Dan itu pun dijadikan sebagai isu oleh lawan dia. Alah engkau ni apa, tak guna punya apa, manusia, nanti kau kalau dah mati, tak ada siapa yang nak teruskan. Tak ada anak punya orang, tak ada keturunan punya orang, macam itulah. Jadi itu semua memberi kesan kepada Nabi. Jadi satu ketika tak kala Nabi sedang duduk, memanglah Nabi merasa sedih dengan tekanan, halangan, rintangan. Tiba-tiba sahabat nampak Nabi tersenyum. Dia tak senyum. Sahabat pun heranlah. Sebelumnya mereka nampak Nabi murung lah, bukan macam murung orang depres. Nabi macam sedih gitu. Tiba-tiba dia tersenyum, senyum yang sangat bersinar-sinar punya senyum. Macam dapat sesuatu gitu. Itu yang mendorong para sahabat nak tanya, ya Rasulullah kenapa? Rasulullah tersenyum. Maka Nabi pun menjawab, sebenarnya tadi aku telah mendapatkan satu surah. Allah telah menurunkan kepadaku satu surah. Dan surah Al-Kawthar. Sahabat pun bela-bela lah. Ialah surah, fahamlah Al-Quran lah. Al-Kawthar ni apa benda? Kan itu tadi dikatakan, walaupun mereka orang Arab, tak berarti mereka faham bahasa Arab Al-Quran. Tak. Sama juga dengan Arab-Arab sekarang. Lagi Arab-Arab yang campur. Tak berarti mereka baca Al-Quran mereka tahu. Tak. Jadi bila mana Nabi mengatakan, aku menimba satu surah, iaitu surah Al-Kawthar, para sahabat tak faham. Dan mereka bertanya. Maka Nabi pun menjawab, Al-Kawthar adalah sebuah telaga. Satu riwayat, macam mana yang disebut dalam tafsir Ibnu Katsir, dikatakan nahrun, iaitu satu sungai yang sangat besar, yang airnya tu tadi sangat putih, rasanya lebih sedap daripada air susu, lebih putih daripada susu, lebih sedap daripada madu. Dan di sekelilingnya tu tadi ada banyak cangkir, cawan. Yang cawan-cawan ini disediakan untuk siapa yang mengikuti ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka nanti di akhirat kelak akan diberikan
penghargaan untuk datang minum daripada telaga ataupun sungai Al-Kautsar. Itu makna yang pertama daripada lafaz Al-Kautsar. Jadi ingat, pakcik-pakcik, makcik-makcik, abang-abang, bila mana kita baca surah Al-Kautsar ini, maka ia memberikan kita satu apa tadi? Gambaran yang Al-Kautsar adalah nama sebuah telaga, nama sebuah sungai. Bukan kat Sungai Rod. Sungai yang di syurga. Sungai Rod, siapa yang heran? Saya pun tak heran kalau Sungai Rod. Dia sebuah sungai ataupun sebuah telaga yang berada di di syurga. Katanya di luar syurga. Di luar syurga berarti di taman syurga sebelum masuk ke syurga. Siapa yang nak masuk ke syurga akan dipelawa untuk minum. Dan pemiliknya siapa? Pemiliknya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So itu antara berita gembira yang Allah sampaikan kepada nabinya dalam suasana nabinya Rasulullah menerima tekanan daripada masyarakatnya. That's how Allah nak gembirakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kemudian makna kedua Al-Kautsar. Al-Kautsar datang dari perkataan bahasa Arab kathirun. Macam kita baca Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira. Kathir. Apa makna kathir? Banyak. Asal makna kathir adalah banyak. Namun itu erti. Dari segi makna dan maksud Al-Kautsar artinya nikmat yang banyak. Nikmat yang banyak. So itulah makna Al-Kautsar. Satu, nama sebuah telaga dekat syurga yang dimiliki oleh Rasulullah SAW. Kedua, Al-Kautsar juga diartikan sebagai apa tadi? Nikmat yang banyak. Jadi, mari kita perhatikan ayat ini. Allah Subhanahu wa taala mengatakan Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Kita tengok artinya sesungguhnya telah kami berikan kepadamu nikmat yang banyak. Itu makna Al-Kautsar. Dan sesungguhnya kami telah memberi kepadamu nikmat yang banyak. Asalnya surah ini ditujukan khusus kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namun apa saja yang terkandung di dalam Al-Quran bila mana disampaikan untuk Nabi, sebenarnya ia juga adalah untuk keseluruhan umatnya. Jadi bila mana Allah Subhanahu wa taala menyampaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya kami telah memberi kepadamu nikmat yang banyak, berarti kepada Nabi dan juga selepas daripada Nabi, siapa saja yang membaca surah ini, message Allah itu ditujukan kepadanya. Setiap kali kita baca di dalam solat, Inna a'tainakal kautsar. Jadi kita ingat, ini adalah percakapan Allah kepada kita. Sesungguhnya kami telah memberi kepada engkau nikmat yang banyak. So itu message Allah kepada kita agar kita sedar. Memang betul lah. Daripada semenjak awal kita dihidupkan oleh Allah di permukaan bumi ini, semenjak itulah kita mula menerima nikmat daripada Allah. Kita mendapatkan nikmat pendengaran, kita mendapatkan nikmat pemandangan, kita dapat nikmat menghidup udara segar. Sebelumnya kita dekat dalam rahim atau perut ibu kita, udaranya tak sama. Udara perut, mana kan sama?
Tapi bila mana kita keluar saja, wah, kita dapat menghidu udara yang sangat segar. Itu antara nikmat-nikmat yang pertama. Dan kemudian Allah berikan kepada ibu kita susu untuk menjadi minuman kita. Kemudian datang berbagai macam nikmat silih berganti daripada kita kecil sampailah kita hari ini besar. Kalau kita fikir balik, semua itu datang daripada Allah. Semua itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ini, Masya Allah, kita dah jadi orang yang senang, ya. Ada pekerjaan, ada pelajaran, ya. Ada rumah, ada duit, ada harta, ada pakaian yang indah, ya. Ada macam-macam makan. Itu semua merupakan apa? Nikmat Allah. Kalau sekiranya kita nafikan ini, berarti kita kafir kepada Allah. At that moment Allah akan benci sekali kepada kita kalau kita menafikan apa yang ada pada kita adalah nikmat daripada Allah. Kita mesti acknowledge segala apa yang kita terima, yang kita ada pada kita berhari ini semuanya merupakan nikmat daripada Allah. Begitulah juga dengan pendapatan kita. Walaupun pendapatan ini kita terima daripada wasilah. Wasilah bekerja, atau wasilah daripada bapa kita, wasilah daripada suami kita yang bekerja, wasilah daripada majikan kita, wasilah daripada pemerintah kita dapat bantuan itu semua wasilah saja. Allah salurkan melalui mereka kepada kita. Asalnya adalah daripada Allah. Allah boleh putuskan apa saja. Kita tengok kemarin kita mendapatkan rakyat Singapura mendapatkan bantuan daripada pemerintah. Tapi tak semua manusia mendapatkan bantuan keuangan daripada pemerintah. Ada banyak rakyat-rakyat di negara-negara lain yang tak mendapatkan macam tu. Jadi itulah yang dimasukkan dengan Allah menyalurkan nikmat tersebut daripada wasilah-wasilah tadi. Tapi asalnya daripada Allah. So kalau kita dah faham yang pertama tu tadi, yang kita hidup ini kita telah mendapatkan nikmat begitu banyak. Sampai hari ini pun kita mendapatkan nikmat yang begitu banyak. Nikmat kesihatan, nikmat masih boleh menghidup udara, masih boleh lihat, tak buta, masih boleh mendengar, tak pekak, masih ada kekuatan, masih boleh jalan ke sana kemari, itu semua nikmat daripada Allah. And of course, Allah pula suka bila mana hambanya itu, bila mana diberikan nikmat, hamba itu bersyukur. Allah sangat suka kepada hamba-hamba yang bersyukur, appreciative, berterima kasih kepada Allah. Tahu berterima kasih kepada Allah. Allah menjanjikan orang yang banyak berterima kasih kepada Allah, banyak bersyukur kepada Allah, Allah akan tambah lagi nikmat dia. Itu yang Allah katakan. La in syakartum la azidannakum. Kamu syukur, pastilah aku tambah lagi. Kami tambah lagi. Dah tentulah kita nak kan hidup kita sentiasa mendapatkan nikmat daripada Allah. Siapa di kalangan kita yang dah penat dapat nikmat Allah ni, aku nak berhenti aja. Ada. Itu Biol nama dia. Orang Sinting nama dia. Orang Ontlong nama dia. Yang selama mana akal kita sihat, selagi itulah kita tahu yang kita ni memerlukan nikmat daripada Allah. Dan kita perlu bersyukur. Kalau nak dapatkan nikmat daripada Allah, kita perlu bersyukur. Soalan dia, macam mana cara kita nak bersyukur pada Allah? How are we going to thank Allah? Macam mana kita nak terima kasih pada Allah? Takkan setakat, Allah thank you thank you Takkan macam tu.
Agama Islam adalah agama yang penuh dengan syariat. Ada peraturan, ada undang-undang, ada cara. Kita tak bolehlah nak buat ikut sesuka hati kita. Berarti kalau kita nak berterima kasih kepada Allah pun mesti ikut macam mana yang Allah tentukan. Tak bolehlah kita nak pergi beli apple ke, beli pisang ke. Allah ni aku nak terima kasih ya, engkau dah berikan aku ini. Kita terima kasih pada Allah dengan beri Allah pisang. Tak bolehlah macam tu, Kak. Yang lain-lain bolehlah kita buat macam tu. Ni Allah tak terima kita terima kasih macam tu. Jadi kalau kita nak berterima kasih kepada Allah, the bottom line is kita mesti ikut cara yang Allah mahukan. So apa saja yang Allah mahukan, dengar sini baik-baik. Dengar kan? Apa saja yang Allah mahukan, Allah dah letakkan dekat apa yang dinamakan sebagai syariatnya. Dan syariat ini ada sumbernya, iaitu Al-Quran sebagai sumber syariat agama Islam, sunnah Nabi SAW sebagai sumber syariat Islam. Apa saja yang Allah nak kita lakukan, Allah letakkan dekat syariat. Macam ada standing order gitulah kalau kita masuk dekat sebuah syarikat ke, company ke, what you're supposed to do, what you're not supposed to do, yang dikendaki oleh syarikat diletak kat situ. So begitulah juga dengan Islam. Apa saja yang Allah nak mahukan, Allah letakkan dekat syariatnya dan kita mesti follow. Jadi cara nak berterima kasih kepada Allah atas segala nikmat yang telah Allah berikan ini juga ada cara dia. Macam mana cara dia? Ini yang diterangkan oleh Allah. Fasalli li rabbika wanhar. Apa maknanya? Oleh sebab itu hendaklah engkau solat kerana Tuhanmu dan hendaklah engkau berkorban. Dekat situ Allah sebut ada dua cara. Sebenarnya cara nak appreciate kepada Allah ni ada banyak cara. Ada banyak cara, tapi pada ayat ini Allah fokuskan dua cara. Yang pertama dengan solat. Solat merupakan cara pertama seseorang bersyukur kepada Allah. Orang yang solat, orang yang bersyukur pada Allah. Orang yang tak solat adalah orang yang tak bersyukur kepada Allah. Happy or not? Orang yang solat adalah orang yang bersyukur pada Allah. So Allah nak kita tunjukkan kesyukuran kita, our thankful kita, our appreciation melalui solat. Ini yang Allah katakan sendiri. Siapa nak syukur nikmat yang telah aku berikan begitu banyak, fasalli, dirikan solat. Sebab tu Nabi SAW tak macam kita, dia solat 5 waktu aja. Tak. Nabi solat 5 waktu. Sebelum solat fardu dia solat sunat, lepas solat fardu dia buat solat sunat. Dan tengah malam Nabi bangun solat malam. Sampai isteri dia pun rasa khawatir tengok keadaan Nabi solat begitu banyak. Sampai satu riwayat menggambarkan Nabi solat sampai bengkak kaki dia. Awak pernah? Pernah solat sampai bengkak? Apa benda yang bengkak? Bengkak hati dia lah. Dia pernah solat sampai kaki bengkak? Tak pernah kan? Tapi dia Nabi, dia Rasul. Syurga bagi dia memang dah terjamin dah. Dia solat sampai bengkak kaki dia. Sampai isteri dia pun nak bertanya, kenapakah Rasulullah nak buat sampai macam ni? Maka Nabi pun jawab, afala akun abdan syakura. Kenapa tak? Sebab aku nak jadi hamba Allah yang bersyukur. So maksud dia apa? Nabi menunjukkan kesyukuran kepada Allah, atau Nabi mengajarkan kepada kita nak bersyukur kepada Allah, banyak solat. So, solat merupakan tanda kesyukuran. Okay? Yang kedua kata Allah,
wanhar. Wanhar, iaitu berkorbanlah. Lakukan ibadah korban untuk menunjukkan engkau bersyukur kepada aku, kata Allah. So inilah seperti yang dikatakan tadi, relation surah ini, kaitan surah ini dengan ibadah korban, sebab dalam surah ini ada perintah Allah agar kita melakukan ibadah korban. So the objective of ibadah korban yang pertama, mensyukuri nikmat Allah. But before that dah diterangkan, fadilat atau hikmah ibadah korban adalah untuk kita dekatkan diri kepada Allah. Dan cara nak dekatkan diri kepada Allah, kita salat dan kemudian kita melakukan ibadah korban. Ibadah korban ini dari segi istilahnya adalah menyembelih haiwan-haiwan yang telah ditetapkan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Itu makna korban. Itu menyembelih haiwan-haiwan yang ditetapkan. Siapa yang tetapkan? Syariat. Kita tak boleh nak pergi korban sebarang-sebarang, pakai nak korban ayam lah. Tak boleh lah. Binatang yang nak dikorban pun dah ditetapkan. Dah ada standing order dia. Dalam syariat ini, follow. Jadi, antara binatang yang boleh dibuat ibadah korban, yang pertama sekali adalah kambing atau domba, whatever lah. Dan yang kedua, lembu atau sapi. Kerbau pun boleh, dia semisal. Dan yang ketiga adalah unta. Berarti ada yang kecil, ada yang sedang, ada yang besar. Kecil, kambing, tak ada boleh lebih kecil daripada kambing. Nak korban kucing ke, korban anjing ke, tak boleh. Yang sedang adalah lembu atau sapi. Yang paling besar adalah unta. Tak boleh nak korban lebih besar. Aku nak berkorban ini gajah, pasal ada lah 2-3 ekor gajah ke apa. Tak boleh. Mesti ikut syariat Islam. Jadi itulah sedikit latar belakang tentang ibadah korban, bermula daripada sejarahnya dan kemudian dari segi hukumnya, dan tujuan ibadah korban ini nak kita bersyukur kepada Allah. Dia terserahlah kepada kita sekarang ni, kita dah tahu dah. Kita dah tahu. Kita dah sedar yang kita ni banyak nikmat Allah. Dan seperti yang dijelaskan tadi, sebelum ni kita telah melalui satu ibarat macam training camp, iaitu bulan Ramadan, whereby dalam bulan Ramadan kita dilatih untuk lapar, dilatih untuk dahaga, merasakan kelaparan, merasakan dahaga. Tujuan dia untuk timbul kesedaran. Kita lapar pun hanya Ramadan, kita dahaga pun hanya Ramadan. Kalau Ramadan pun separuh hari aja. Lepas tu kita lantak dengan macam-macam makanan. Di luar sana ada banyak lagi orang-orang yang tak bernasib baik macam kita. Jadi kita dijadikan oleh Allah untuk membantu mereka. Kita Allah jadikan, Allah berikan nikmat itu untuk kita sampaikan kepada orang-orang yang memerlukan di kalangan fakir dan juga miskin. Remember just now saya katakan, rezekinya Allah salurkan tak direct lah daripada langit sampai kepada kita. It won't happen that way. Dia tak akan jadi macam tu. Allah berikan melalui apa tadi? Wasilah. Isteri dapatkan dia punya nafkah melalui wasilah suami, anak-anak mendapatkan belanja keperluan daripada wasilah ayah dia, ibu bapa dia, si pekerja mendapatkan
ini apa, wang gaji dia melalui wasilah majikan dia, macam itulah. Itu semua asalnya daripada Allah. Mereka ni hanya dijadikan wasilah. Jadi sama juga fakir miskin, Allah jadikan kita sebagai wasilah untuk menyampaikan keperluan mereka untuk mereka. Jangan sampai kita pula dah dapatkan apa amanah tersebut, kita simpan, kita nak kasih orang. Saya gambarkan macam cerita-cerita yang kita dengar, ada negara-negara yang apa memerlukan bantuan, kita berikan bantuan tersebut melalui siapa? Melalui NGO ke, melalui persatuan ke, melalui pemerintah setempat ke. Tapi bila mana dorang dah dapat, mereka simpan untuk kepentingan diri mereka saja, mereka tak berikan kepada orang-orang yang memerlukan. Apa pandangan kita kalau macam tu? Tentu kita kata, oh tak boleh tu, oh salah tu, oh itu rasuah semua tu. Nah, macam mana pula dengan kita? Allah berikan, di samping apa yang Allah berikan tu tadi, ada hak orang fakir, ada hak orang miskin. Yang kita naklah menyalurkan. Jadi, itulah tentang syariat ibadah kurban. Dia merupakan, seperti mana yang dikatakan tadi, bulan Zulhijjah ada hari raya Aidul Adha, ia ada hari raya untuk orang-orang fakir dan miskin, agar dengan adanya ibadah kurban, syariat ibadah kurban, orang-orang yang berkemampuan melakukan ibadah kurban untuk disampaikan kepada mereka. Itu dia punya pemasa lah. Sebab seperti mana yang dikatakan tadi, apa saja kita nak lakukan yang berkaitan dengan urusan agama, dia mesti ikut peraturan. Peraturannya Allah mesti merupakan peraturan yang Allah dan atau Rasulnya yang tetapkan. Bukan Haji Leman ke Haji Seman ke yang tentukan ikut suka hati dia. Atau kita buat ikut suka hati kita, reject. Itu tak akan diterima. So always remember, apa pun kita nak buat tentang urusan agama ni, kita mesti ikut peraturan Allah. Seperti mana yang dikatakan tadi, yang bila mana kita nak melakukan ibadah kurban, antara peraturannya ia mesti dilakukan pada 10 hari bulan Zulhijjah, 11, 12 dan 13. 10 hari bulan mestilah dilakukan lepas solat Aidul Adha. Tak boleh sebelum. Dan sebuah riwayat Nabi SAW mengatakan, bila mana kamu melakukan kurban sebelum solat hari raya, maka itu tak dinamakan sebagai nusuk. Itu tak dinamakan sebagai ibadah kurban. Ibadah kurban mesti buat lepas solat hari raya. Itu peraturan lah, seperti mana yang dikatakan tadi. Islam adalah agama yang bukan ikut kepala otak kita. Islam adalah agama yang ada peraturan. Semua nak kena ikut peraturan. Daripada A sampai Z mesti ikut peraturan. Always remember that. Okay. Dan kerana ibadah kurban ini dia punya hikmah sangat tinggi dan dia mempunyai hak. That's how the system Allah create, and nak membantu fakir miskin melalui kita. Tapi bila mana kita tak melaksanakan, bukan Allah saja yang marah. Nabi SAW pun akan memarah. So kalau Nabi dah marah dengan kita, you don't dream. Don't dream nak dapat syafaat dia lah. Syufaat kau boleh dapat. Syafaat Nabi. Bila mana Nabi marah dengan kita, you don't dream. And of course, definitely juga, you don't dream nanti dekat akhirat dapat dipelawa untuk minum Al-Kausar. Don't dream. Kalau Nabi dah marah dengan kita. Okay. Pernah tahu tak? Yang Nabi marah kepada orang yang ada kemampuan untuk melakukan ibadah kurban, tapi tak nak buat ibadah kurban. Yang lain-lain dia boleh buat. Beli itu, beli ini, tukar handphone, beli tudung ratus-ratus,
shopping kejap-kejap, shopping Lazada, kejap-kejap shopping Shopee, shopping itu, shopping ini, semua dia mampu. Buat korban aja dia kata dia tak mampu. Inilah manusia yang dibenci dan sangat dimarah oleh Nabi SAW sampai Nabi mengatakan, barang siapa yang ada kemampuan untuk melakukan ibadah korban, tetapi dia tak nak melakukan ibadah korban, fala tuqarribu musallana, atau kama qala, maka janganlah dia dekati tempat solat kami. Iaitu janganlah dia nak buat solat hari raya Aidul Adha bersama Nabi ketika itu. Nabi tak sudi. Kalau kat dunia saja Nabi tak sudi untuk terima, apatah lagi ke akhirat. So serius tak ni? Serius kan? Ya? So kalau kita betul-betul tak mampu, jangan paksa makcik. Pakcik, ini ibadah korban ni bukan ibadah gengsi. Nak tunjukkan akulah mampu, orang lain semua sembelih 7 orang 1 ekor lembu. Aku boleh sembelih 7 ekor lembu. 1 orang. Wah, pakcik, bukan hebat lagi. Ini bukan ibadah gengsi macam kita buat. Kita lihat setiap kali ibadah korban nanti adalah orang-orang yang tunjuk-tunjuk, artis-artis kononnya. Dia sembelih ini, dia sembelih lembu, so lembu paling besar, dia beli harga macam tu. Alamak, ini bukan time for you to show off, man. Banyak kali dikatakan, ibadah korban, apa saja ibadah antara kita dengan Allah. Dan jangan sesekali kita masuk dalam perangkap syaitan. Memang betul kita tahu zaman ni zaman teknologi, ada FB, ada ini what do you call, Twitter lah, Instagram lah, sikit-sikit upload. Ibadah is something personal between us and Allah. Antara kita dengan Allah. Allah tak suka orang lain selain dia masuk dalam urusan ibadah. So once ada kaitan dengan orang lain, ibadah kita orang lain boleh sampai dipertontonkan kepada orang lain, itu ya, dah hilang dia punya ikhlas. Kalau saya katakan, iklan lain, ikhlas lain. Ikhlas buat sesuatu diam-diam, itu ikhlas nama dia. Kalau buat sesuatu nak beritahu orang, itu iklan nama dia. Macam orang bisnes, memang kita dalam bisnes pun iklan penting, tapi itu iklan. Tapi ikhlas lain. Ibadah mesti ikhlas. Urusan selain ibadah boleh iklan. Dan kalau once ibadah, dia mesti ikhlas. Jadi ini apa tadi? Kita lakukan ibadah korban ikut kemampuan. Kalau tak mampu tak apa, tapi kalau mampu macam mana kita nak ukur kemampuan? Bila mana benda-benda lain kita boleh beli, benda-benda keduniaan kita boleh beli, pakaian lah, rumah lah, kereta lah, kita boleh beli. Tapi buat nak korban saja kita kata kita tak mampu. Itulah manusia, bukan saja Allah saja yang akan murka. Kau baca surah Al-Kawthar, inna a'tayna konon, subuh kau baca, zuhur kau baca, asar kau baca, maghrib kau baca, isyak kau baca, tapi sampai masa untuk melaksanakan korban, untuk berterima kasih pada aku, kau tak nak buat. It says good, you don't want to thank me, kata Allah. It says good, engkau tak mau berterima kasih kepada aku. Macam tu. Allah pun jadi murka, Nabi pun jadi marah kepada kita, benci kepada kita. So macam mana hidup kita nak senang? Kalau senang pun sekejap aja. Sorry member. Last one. Yang last one dalam ayat ini juga penting. Okay. Kata Allah, inna syani'aka huwal abtar. Ya. Sesungguhnya orang yang membenci engkau itulah yang akan terputus. Tengok ni. Okay, dia ada related dengan kita. Walaupun asalnya ayat ini ditujukan kepada Nabi SAW. yang Allah berikan jaminan kepada Nabi, orang-orang yang
yang mengusahakan sedaya upaya untuk cut short engkau, untuk hentikan engkau, untuk putuskan usaha engkau, Allah berikan jaminan usaha mereka nanti yang akan putus. Usaha engkau tidak akan putus. Ya? Kalau dikaitkan dengan soal keturunan yang dijadikan isu oleh musuh-musuh Nabi, Allah memberikan jaminan walaupun Nabi tak mempunyai keturunan, tapi usaha dia, legacy dia, kenangan untuknya akan terus dilakukan oleh umatnya sampai ke akhir zaman. And very true enough. Berapa banyak orang-orang dahulu yang bila mana dah mati, dah habis dah, tak disebut-sebut lagi namanya. Tapi Nabi SAW yang wafat more than 1430 over years ago, sampai hari ini nama dia tetap disebut. Di pelosok bumi pula tu, di seluruh pelosok bumi pula tu, namanya disebut. Selalunya orang yang ada keturunan dan sebagainya, dia nak sebab tu orang Arab daripada awal cucu sampai cicit semua beni dia nak. Tapi Nabi SAW tak perlukan itu semua, tapi nama dia sentiasa disebut. Namun itulah ancaman Allah kepada orang-orang yang memusuhi Nabi dan cuba menghalangi dakwah dia. Nah, seperti yang dikatakan tadi, dalam Al-Quran memang ada satu kaedah, al-ibratu bi umumil lafzi wa laysa bi khususis sabab, bahawa pelajaran dalam Al-Quran itu diambil daripada lafaznya yang umum, bukan sebabnya yang khusus. Walaupun sebab ayat ini ditujukan kepada Nabi SAW, tapi pengajaran dia umum. Nah, macam mana pula kita nak kaitkan ayat ini dengan kita? Macam tadi dah diterangkan, ayat pertama kita dah terangkan, kaitannya kita juga menerima nikmat yang banyak. Kaitannya pada ayat yang kedua, pada kitalah yang ditujukan agar mensyukuri nikmat Allah dengan solat dan berkorban. Ada related dengan kita. So how does ayat ketiga related dengan kita? Nah, kita tengok dalam penghidupan kita juga sentiasa kita berdepan dengan apa? Berdepan dengan orang-orang yang benci kita, orang-orang yang tak happy dengan kita. Ada yang dekat dalam rumah tangga sendiri, dirinya dibenci. Isteri yang dibenci oleh suami, suami yang dibenci oleh isteri, anak-anak yang dibenci oleh ibu bapa, ibu bapa yang dibenci oleh anak-anak, adik-beradik yang dibenci oleh adik-beradik sendiri, jiran yang dibenci oleh jiran tetangga sendiri, pergi tempat kerja pun dibenci, bos benci, manager benci, supervisor benci, rakan-rakan pun benci dengan kita. Kat mana kita pergi kita dibenci. How do we feel? Macam mana perasaan kita kalau kita macam tu? Sebab itu salah satunya mesti ada pada kita. Kalau semua kita pergi kat mana tempat kita dibenci, itu lebih dahsyat. So macam mana kita nak atasi kebencian orang? Pergi mana semua orang tak suka pada kita? Macam mana kita nak atasi? Okay. Ayat ini, dia bukan ayat kosong. Dia ayat yang ada hikmah. Dan ayat yang betul-betul memang ada dia punya reality. Jadi, first kali naklah kita apa tadi? Mengiktiraf, mengakui bahawa kita hidup ni, kita telah terima banyak nikmat daripada Allah. Dan kemudian yang kedua, banyakkan solat. Jangan solat fardu saja. Banyakkan solat. Saya cakap ni daripada pengalaman saya sendiri. Memang saya dulu hidup susah. And of course lah, hidup susah ni, hidup sentiasa mengharapkan pemberian orang.
Kita pergi mana pun orang tak suka. Seorang tahu, manusia ni dia suka kepada orang yang memberi. Ini apa? Sikap semula jadinya manusia. Dia suka orang yang memberi, dia tak suka orang meminta. Kalau dia nak beri pun, dia akan beri kepada bila mana dia suka nak meminta. Tapi dia tak suka kepada orang meminta. Tak kisahlah minta apa, minta hutang ke apa. Mana ada orang suka. Itu naluri manusia. Sebab tu kita yang susah, bagaimana pun orang tak suka. Saya dah merasakan tu semua. Dan hidup ini berubah bila mana saya mengenal agama, mengenal erti iman kepada Allah, mengenal erti beribadah kepada Allah. That is where my life change. Dan alhamdulillah hari ini, walaupun saya tak minta lah, saya tak carilah orang suka pada saya, tapi alhamdulillah lah. Dan awak suka pada saya tak? Tak suka. Apa nak buat? Tapi orang lain suka. Jadi pertama sekali mesti banyak solat. Dan itulah yang alhamdulillah saya amalkan. Solat boleh create orang happy dengan kita. So, orang yang lakukan solat ni wajah dia lain, seri dia lain. Orang tengok muka suka. Orang yang tak solat ni cantik mana sekalipun, dia tutup dengan makeup apa sekalipun, satu macam dia menyampah tu memang ada lah. Itu tak boleh hilang. Hanya boleh hilang dengan wajah yang berseri. That is where dengan solat. Dan yang kedua, banyak memberi. Usahakan. Salah satunya dengan cara kita melakukan ibadah korban. Ataupun dengan sedekah. Dan insya-Allah, kalau kita dapat lakukan itu, ini janji Allah. Ayat ketiga adalah janji Allah. Siapa saja yang benci kamu, Allah akan cut off dia. You don't play. You don't play. Dan kalam Allah bukan kalam fawdha. Apa yang Allah kata bukan janji kosong. So this also serve kepada orang-orang yang benci kita tak tentu pasal. Allah akan slash mereka, akan cut off mereka. Mereka punya line, whatever mereka punya line, ini janji Allah. Kita tak minta macam tu, tapi ini urusan Allah. Ini urusan Allah. So don't worry. Kalau kita yang sentiasa hidup, dibenci sana sini tak tentu pasal ni, you don't worry. Macam Nabi SAW, Allah kata don't worry. Tapi in the end macam mana? Hidup Nabi dicintai. Bukan hanya orang yang hidup di zaman dia, sampai pada zaman ini, orang yang tak pernah kenal Nabi, tak pernah jumpa Nabi pun sangat mencintai Nabi. Dan benci and cinta. How do you solve that? Jawapan dia ada kat surah ini. Nah, sebelum kita tutup, insya-Allah ini kita tahu sekarang ni kita sedang berdepan dengan musibah, dan kita pun berdepan dengan berbagai macam ujian. Namun, apapun ujian yang kita hadapi sekarang ini dengan COVID-19, itu tidaklah menghalang. Tidaklah menghalang kita untuk melakukan kebaikan. Selagi kita ada kemampuan. Walaupun memang betul, dari segi undang-undang, undang-undang itu tak dibuat dengan kosong-kosong. Ada sebab. Atas sebab undang-undang kita tak boleh berkumpul, begitupun juga tak boleh melakukan ibadah korban. Contohnya dekat Singapura ni ada sebab. Tapi ada tempat-tempat yang lain, situasi dia tak sama, yang mereka benarkan untuk ibadah korban dilaksanakan. Jadi maksudnya, musibah wabak COVID-19 ini tak menghalang kita melakukan ibadah korban untuk kita mensyukuri nikmat Allah. Kita masih boleh melakukan ibadah korban. Jadi kalau dalam negeri kita tak boleh buat, kita boleh buat macam-macam. Ada yang
Contohnya macam dekat Australia, kita buat korban dekat Australia, mereka potong dekat Australia, dekat tempat pemotongan yang khusus, dan kemudian mereka bawa balik kambing, bawa balik daging tu untuk kita agihkan sendiri kepada siapa-siapa yang kita rasakan perlu. Atau kita boleh buat dekat negara-negara yang mana seluruhnya kita serahkan kepada masyarakat sana untuk dimanfaatkan, seperti di Indonesia dan sebagainya. Okay, jadi jangan lupa, sekali lagi saya nak ingatkan, COVID-19 tidak banyak perkara yang terhalang tapi syariat Allah itu tak pernah terhalang. Alternatifnya ada. Yang agama Islam sentiasa ada alternatif. Kau tak boleh buat dalam negeri, Allah sediakan tempat luar negeri. Jadi begitulah apa yang dapat disampaikan dalam kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ia memberikan manfaat kita untuk kita memahami maksud daripada ibadah korban yang tak lama lagi insya-Allah kita akan memasuki bulan Zulhijjah. Jadi daripada saya cukup sekian. Kalau ada terkasar tersilap dalam penyampaian saya, mungkin agak panjang sedikit sebab nak terangkan pada anda. Anda suka kepada surah Al-Kawthar, jadi saya rasa saya nak terangkan secukupnya. Mudah-mudahan ia memberikan manfaat kepada anda, dan saya doakan semoga semua yang mendengar ini sentiasa diberkati hidupnya, ditetapkan imannya, diselamatkan daripada segala musibah, dijauhi daripada segala benda-benda yang tidak baik, dimurahkan rezeki, dimudahkan segala urusan kita, agar dengan itu hidup kita sentiasa dapat menjadi lebih mudah, lebih lagi di akhirat kelak, tak kala di sana ada banyak masalah-masalah yang akan kita hadapi. Dan dengan kita melakukan kebaikan, insya-Allah mudah-mudahan itu semua akan dimudahkan oleh Allah. Sekian daripada saya, dan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.